Rahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, very good morning. Selamat pagi semua. Uh, boleh bagi feedback. Uh, suara saya dengar tak? Dengar saya. Dengar saya. Okay, alhamdulillah. It's <coughs> very important for me to to receive uh, feedback from you. Pertamanya sebab saya nak tahu you all ada ke tak. Yang kedua, tak tahulah kalau ada technical problem, suara saya sangkut ke apa ke. And then uh, then we can fix the problem. Lah. <clears throat> OK, uh, anyway, uh, we're gonna uh, continue. Uh, lecture plus laboratory 3 session. <laughs> uh, before we go uh, further with the uh, content for our session for our today's session. First of all, I want to remind you the deadline for submission. Is. Friday, eh? Friday. Friday. Uh, please check the eCom for the deadline. Do not submit after the deadline; otherwise, it will be rejected. The system will not allow the submission after the deadline. That's why we call it deadline. <clears throat> and then, uh, if you have any problems uh, doing the report, let let me know. Uh, in fact, if you have problem uh, operating I'll um using the software also let me know uh, any problems uh, I can uh, I hopefully I can fix your problem uh the only thing that uh I cannot fix is your behavior <laughs> your discipline uh it is up to you uh so if regarding the knowledge uh, then I can I can help you lah. okay uh so I also uh, have updated the column with another three more lab sheet, which is uh, lab sheet two, lab sheet three, lab sheet four. Uh, also, I include the deadline for all the lab sheet, uh, and then I also uploaded uh, the final project that you have to do uh, in in two weeks to three weeks for the project. I allow the submission uh, from today. <laughs> if you completed your project, let's say you have a look on the uh, lab uh, uh, instruction for the lab uh, for the project, and then you think you, could, you can do it without any help, you can do it and you can start to submit. Uh, I allow the submission, but for the laboratory uh, laboratory uh, report, I allow the submission. Uh, every week, uh, every week, not all the time. I open the submission. Okay. Uh, this is because I want to manage the uh, this the submission from you. Okay. Uh, hope that one clear. And then uh, from uh next week, uh I will handle the uh, uh lecture session on Monday. So we're gonna have a two session. Uh, monday and uh, thursday but for thursday i will focus on the desi lab for the monday uh, i will focus on the theoretical uh however the theoretical uh, part yeah monday and wednesday sir oh sorry sorry Thursday, sorry thank you very much uh <laughs> <laughs> Uh, th thank you very much. Thursday, uh, uh, kalahin, mm -hmm. class uh, subject line. Uh, Wednesday, Wednesday. Sorry. So uh, Monday, I uh, will uh, we'll, uh, uh, giving the lecture uh, for the theoretical part, and then for the Wednesday, we're gonna focus on the laboratory session. Uh, I mean, focus on the uh, uh, desi lab, huh? I'll open the session. If you have any problems doing the desi lab, we can share together. We can share the screen, and then we can fix the problem, lah. uh but however on my uh for the theoretical parts i already included the theoretical uh, information a slide uh, starting from the previous week and then before the uh, semester uh, mid term break i already uh uh, uh give some briefing ya uh, not briefing lah kita kata sebagai information lah uh, information berkenaan dengan uh, theoretical lah, sebab dia perlu pul diceritakan Uh, sebelum kita uh, start dengan Desilab. At least lah, at least kita kenal sikit teori sebelum kita start Desilab. Otherwise kita boleh kita pening lah dengan Desilab ni. <coughs> okay. So go back to the uh, to the um, slide yang saya sedang tunjukkan ni. Eh. Uh, sebenarnya uh, yang lepas teori lepas saya cerita tu you dah boleh start buat untuk sampling dengan block size you know how to How it works And then uh, hopefully lepas you buat lab tu You dapat lebih, lebih jelah lah gambaran dia And then kita akan tengok seterusnya Iaitu berkenaan dengan Signal analysis uh, Basically untuk uh, lab sheet 2 ni Kita akan buat signal analysis uh, So saya akan terangkan sikit lah Teori dia berkenaan dengan signal analysis ni uh, Okay so uh, yeah uh, Sorry to interrupt sir. Just nak oh tanya pasal yeah. Quiz 1 punya deadline lah Quiz one? Oh, anda doktor Cikgu Eddie? Ha? Huh? Ya yeah, mana oh, one? nak kena tanya se... Se Eddie ke? Uh, kalau nak tanya saya boleh, tapi saya kena tanya dia dulu lah. Uh, boleh oh, okay. nak tanya saya sekarang? Uh, tak, se <laughs> kata hari Jumaat kan, tapi dia, kalau kita tengok dekat kalam tu, dia memang tulis Jumaat, tapi dia tulis Jumaat 12 pagi. So, kiranya uh, like had, sampai Thursday je lah. Ya yeah, Not yeah, yeah, exactly yeah, okay. Jumaat. Ha, huh, betul, betul sepatutnya hari ni yang third summitnya. Tapi tak apalah, saya pernah akan sampai Jumaat. Tapi tak nak lah sampai hari Sabtu baru saya nak tengok kan. So, hari uh, Jumaat So, uh, so maybe boleh minta Sir untuk like extend like Jumaat <laughs> tapi 11.59pm ke? <laughs> like dia baru Jumaat kan? Saya purposely nak hari Jumaat nak tengok, faham tak? Oh, okay, okay. Uh, purposely on Friday, I will look at all the submission. And oh. then try to marking lah huh? on, okay. on friday that's, that's what happen lah kalau i allow you to submit on uh, i mean up to end of the friday tu hari sabtu baru saya boleh tengok huh? so oh, takkanlah saya nak buat kerja hujung minggu kan oh sabtu <laughs> nak cuti lah <yeah. laughs> <laughs> of course lah kan you all boleh cuti saya pun nak lah kerehat okay, okay. <laughs> so that's what happen lah uh, that's what happen saya, saya purposely saya uh, limitkan supaya hari jumat jema, tu saya nak tengok submission Okay, uh, thank you for the feedback. Uh, saya dah agak lah soalan tu sebenarnya <laughs> uh, Okay, uh, saya continue balik dengan saya punya ni eh. uh, So, untuk hari ni kita akan buat lab 2 uh, lab iaitu berkenaan signal analysis Tapi sebelum kita pergi ke lab lab 2 tu kena tengok sikit uh, Berkenaan dengan signal analysis lah uh, Kalau subjek lain, subjek uh, sciences saya terangkan berkenaan dengan Teori, uh, calculations So untuk uh, subjek BTD Mechanical Management and Instrumentation ni eh, kita fokus on operating the Daisy Lab. Jadi saya akan cerita not to detail lah on the theory. Uh, <coughs> so kalau tengok pada a uh, uh, nota ni uh, kita la tengok pada anti-aliasing, kita dah faham. Uh, hopefully you under, you all understand what is anti-aliasing, uh, anti what is aliasing. And then kita akan tengok pada uh, signal processing element lah. Eh. Uh, so once you you set the sampling rate for the system and you set the block size How much the view that you want how much the time the window that you want to Show the display the result And then uh, Kita nak tengok pulak lah apa kita nak buat lepas tu lah So of course lepas tu kita akan buat signal processing lah uh, Okay uh, kalau tengok pada uh, nota ni, kita ada satu lagi yang sebelum pada processing tu ialah uh, analog to digital. Uh, sebenarnya yang, yang dimaksudkan dengan analog to digital ialah, uh, itu adalah hak uh, apa nama, uh, dia panggil uh, uh, hardware lah. Hardware hardware dalam kita punya data acquisition, saya pernah sebut, saya pernah tunjukkan data acquisition, DAQ, uh, DAQ tu dalam tu ada hardware hardware itulah yang akan uh, convert di uh, analog signal uh, the continuous analog signal tu kepada uh, digit digit uh, digital uh, atau sampel uh, sampel masa kalau saya boleh lukis so ini analog signal ha uh, gitu kan lepas tu uh, dekat dekat data acquisition system tu apa dia buat dia dia convert lah kepada daripada data apa, daripada uh, Apa nama, uh, analog signal tu kepada dot-dot ni lah uh, Kepada dot-dot ni uh, So hardware tu yang berfungsi untuk convert lah, So that uh, at the end dia akan nampak At the end dia akan nampak hanya Dot-dot uh, line tu lah, uh, dotted line itu saja So itu yang dibuat di oleh hardware tu lah, hardware tu adalah uh, electronics tu So uh, maknanya kalau perhatikan kepada uh, benda ni ah uh, ni pada perhatikan pada sorry ah uh, pada ni pada dot dotted line tu sebenarnya dia dia, dia adalah axis dalam axis x dan y lah uh, axis x y uh, which is y itu ialah uh, amplitude and then y itu ialah uh, time so maknanya dia dalam bentuk X uh, xy Koordinat uh, coordinate lah coordinate sebenarnya sebab we have to understand how the computer works so when when computer un, uh, recognize the coordinates of the points tu uh, then barulah dia boleh buat proses uh, dia boleh buat processing uh, so benda tu lah berlaku dekat data acquisition lah uh, whereby dia convert daripada continuous analog signal kepada uh, digit digit eh uh, uh, ataupun okay, uh, sampled, uh, data, uh, sampled data sampled data So then bila dia masuk dia then bila dia dah siap tu dia akan masuk ke dalam uh, data processing element which is the kita punya uh, uh, processor lah. Kalau komputer memang ada processor lah. Kalau Arduino dia ada chip dia sendiri kotak apa brain dia. Uh, kalau Raspberry Pi dia ada brain dia lah. Tapi kalau kita punya ni untuk kita punya session ni kita pakai komputer lah. Uh, kita komputer masing-masing lah. Uh, saya belum dapat lagi apa-apa uh, laporan daripada anda semua. Siapa-siapa ada masalah, saya anggap semua okey kot. Uh, nampak nampak semua tak ada masalah uh, downloading the software. Cuma saya tengok hari ni bilangan pelajar yang ada ni 30 saja. 1 2 3 4 5 6 7 8 oh, 38. Ah uh, mungkin ada yang tak, tak tak ada lah. Tak apalah yang dia tak ada tu saya saya serah pada dia, you all lah. Uh, sebab Kenapa saya tengok kehadiran, kehadiran ni saya takut nanti yang tak hadir tu dia te, terlepas lah Terlepas uh, kita punya session ni uh, Dia kalau, kalau datang live session dia boleh tanya soalan huh. Kalau ada masalah boleh beritahu uh, Kalau dia terlepas live session uh, dia kena belajar sendirilah Mana kalau ada soalan dia tak boleh nak tanya Okay dan uh, uh, kalau tengok slide ni lagi saya teruskan ni Apalah <coughs> saya, dah, saya, dah, saya, dah, saya dah cerita pasal ni tadi semuanya uh, kalau kita nak tengok kat sini um, dia ada proses analog to digital converter ni dia akan ada error lah ha. Uh, of course kalau kita perhatikan kepada yang asal dia macam ni kan ni analog signal asal so bila kita convert kepada uh, dotted line sorry mana kali hitam saya so kalau kita convert pada dotted line of course dotted line ni dia akan ada uh, dia tak represent actual lah. So kalau saya padam balik eh, kalau saya padam balik yang merah ni apa jadi? Ada uh, kaji macam tu. So bila kita bila bila komputer tengok selepas bila komputer tengok selepas kepada uh, proses digitalization tu dia akan dapat macam nilah. Dia akan dapat uh, berpetak macam ni. So dia tidak lagi uh, pada bentuk asal lah. Dengan kata lain dengan dengan bentuk layman. Dengan bahasa layman. Bahasa orang biasa. Apa yang telah dibentukkan oleh uh, proses analog to digital ni. Tak menyamai yang sebenar lah. Bila sebut tak menyamai yang sebenar tu maksudnya dia ada error lah. Ha, ada error. Ada error ni apa bahasa Melayu. Ada different lah nilai dia tu. Ha, ada different nilai. Especially tempat-tempat yang. Uh, sharp edges tu. Uh, dia dah just start jadi uh, tak tepat seperti mana yang asal. Uh, so error itu kita panggil quanti quantization error lah. Uh, error dalam proses kita nak buat quanti, quanti apa? Uh, kita nak buat uh, digitalization tu. Uh, so uh, error tu boleh dikira dengan kita ambil EFSR. Uh, EFSR ni kalau uh, saya tak pasti ya, Dr. Cikgu Edi ada sebut ke tak. Uh, FSR tu mean full scale range uh, Full scale range uh, uh, scale Full scale range kalau uh, Kalau kita punya uh, Equipment tu Boleh terima Plus minus Let's say uh, 10 volt uh, Let's say 10 voltage uh, So Maknanya kalau EFSR uh, 20 lah 20 uh, But kalau anda baca Kalau tengok dalam nanti sebab Ah, saya pun tak tahu nak buat you tak datang kalau dia ada kat sini saya boleh tunjuk uh, dalam DAQ tu uh, saya saya you all boleh search ya eh, uh, <coughs> dalam internet kalau you all tengok DAQ dia akan datang dengan spec yang specification uh, range eh, electrical range ataupun uh, uh, range untuk suatu a uh, DAQ terima uh, signal so kalau contohnya yang kita ada dekat lab uh, uh, National Instrument DAQ dia punya range ialah uh, plus minus 10 volt. Mana above than that ataupun di luar range ni dia tak boleh nak terima lah. uh, dia akan nampak saturated value saja, Sat saturated value. Uh, dia dia akan dapat let's say lah, let's say kalau saya boleh tunjuk uh, dalam bentuk uh, gambar tu. Okay. Whiteboard saya ni. Ni whiteboard. <coughs> Okey, kalau tengok pada uh, a yang asal kan? Kan. Yang tu. Jap, apa saya nak buat tadi ah? Ya? <laughs> Aku dah lupalah. Lupa, lupa. ha. Ah. Ini kalau yang asal, kalau letak kita ada graf macam ni kan. Kita ada graf macam ni kan? so, let's say atas ni a uh, letak sini a uh, 5 volt Ah uh, ni voltage ah. Ya? Uh, kalau saya kalau dalam soalan, kalau test ke apa, kalau tak tulis access tu memang saya potong markah lah. ha. Ni, ni in second lah. Let's say uh, kita ada signal macam ni. Atas ni 5 volt. Kan. So. Let's say kita punya DAQ. DAQ kita uh, positif plus minus 10 volt. Dia punya range. Uh, kalau 5 volt masuk okey. Uh, kalau lah yang masuk tu ialah uh, let's say sebelah bolt. Okay. Kita katakan sini, let's say sini ialah 10 volt. Ni limit untuk 10 volt. Sorry, saya, saya padam sikit sini. Dia 10 volt kat lah sini. Ha, ni, ni, ni 10 volt. Ha. ha. Ni, ni, 10 volt. Okay. So, apa yang berlaku? Hanya Sina kena nampak macam ni je. Dia kena nampak macam tu. Ah, sorry. Ni line tengah. Okey, ni line kosong. So apa yang berlaku? Ini adalah negatif 10. Oh. So kalau yang masuk tu lebih pada uh, uh, apa nama threshold tu apa jadi? Ia akan jadi macam ni. Cikgu nak nampak macam ni je. Ha. Ah ha, dapat gitu ya. Ah gitu. Ah so dia hilang. Dia hilang kepala lah kita kata ya. Ah, <laughs> yang kepala yang hilang tu kita panggil saturated lah, saturated. Saturated error which is uh, sebab dia signal yang masuk lebih besar daripada uh, range yang dibenarkan. Ah. ah setengah-setengah hardware dia dia akan ada uh, limit lah maknanya dia hanya akan benarkan view tu 10 volt saja plus minus plus minus voltage saja uh, kalau lebih uh, dia, dia akan cut lah ataupun sebab kadang-kadang benda ni kalau lebih menyebabkan kerosakan kepada hardware kita tapi dia akan ada uh, saturated lah dia akan ada saturated macam ni uh, so ni pun adalah satu sumber satu sumber error jugaklah uh, so kalau kita That's why kita kena perhatikan betul-betul. Kita punya source input. Make sure dia dalam range lah. Dan uh, sebab besar uh, tadi. Uh, <coughs> mana EFSR adalah range. Ya. E. Uh, Atau punya. Uh, e ni. Energy lah energy. Energy FSR. Range dia berapa. Kalau plus minus 10 volt. Mana E lah 20 lah. 20. So bahagikan dengan. 2 kuasa M. M tu ialah. Uh, bit bit number. Ha. saya rasa saya, saya dah tengok sebelum ni bit number. Kalau saya boleh ulang balik yang atas, atas ni. Ha. saya rasa tembok ni. Kan. Ya. Sama je dia punya konsep dia. Ha ni. Ha ni. Ha kan. 2 M. Ha ni. Ha ni 2 M. So. Uh, <coughs> so. M ialah bit lah. Bit number. So. Lagi besar. So kalau tengok balik pada equation tadi. Tengok pada balik question balik. So lagi besar. Ha, tengok ada question ni eh. So lagi besar bit number. Apa jadi? Apa apa jadi dengan uh, uh, Q ataupun uh, error dia? Ha, saya nak tanya. Saya nak pilih orang. Saya tak kenal nama, saya tak kenal lagi orang ni. Saya nak pilih orang. <laughs> Ha, boleh saya tahu Hafiz, Hafiz Samsudin ada sini. Hafiz Besa Sudin ada tak? Ada sini, ada sini ada. ada. Ha, saya nak tanya awak. Kalau bit bit pada hardware kita tu tinggi, okay. apa jadi dengan Q? Apa jadi dengan Q? Ataupun apa, Atau dia dia jadi dengan, dengan error dia? Uh, uh, dia punya nilai pun tinggi aku tau tahu. Ha, tengoklah betul equation tu. <laughs> tak apa, mana saya saya hormat pandangan awak, awak cakap tinggilah. Maknanya uh, resolution uh, apa kalau bit tinggi maka Q tu nilai nilai error tinggilah. Okey, Okay ha. saya nak tanya, saya nak tanya pendapat orang lain pula. Uh, nama lagi uh, Daniel Haikal. Ada sini Daniel Haikal. Yes. Ah. Ha. Eh, lah yang ready line ya, radiance tanya. Ayah, dan akal. So, awak rasalah lah kalau uh, say tengok equation ni. Uh, M tu mewakili bit number. Kalau bit number tu tinggi, apa jadi dengan quantization error dia? Kalau bit tinggi ke, jadi kecil. Ah, kenapa jadi kecil? Sebab bahagi dua. Ah, bahagi dua bukan bahagi dua. Bahagi dua kuasa? M. M kan. So M tu besar maka dua kuasa, let's say kalau M tu empat, dua kuasa empat besar lah jadinya ya, kan. So kalau dua kuasa enam belas lagi besar So uh, betul uh, Daniel uh, itu jawapan tepat lah huh? Maka dia makin kecil So kalau kita nak beli hardware kalau kita nak beli hardware pastikan kita beli yang bit Kecil lah uh, Bit yang kecil uh, eh, Sorry sorry bit kecil pula Bit yang besar cari bit yang besar Pertama resolution, re re resolution dia bagus Kan dua kuasa M M tu besar kita akan dapat resolusi yang bagus. Satu lagi kita akan dapat quantization error dia kecil. Uh, kecil. Satu lagi. Apa lagi uh, benda yang kita boleh buat untuk merendahkan quantization error ni? Uh, selain daripada kita beli, kita dapatkan uh, uh, bit apa hardware dengan bit yang tinggi ya, dengan bit yang tinggi. Of course lah, hardware, hardware dengan bit tinggi mahal lah. Uh, kalau macam, macam TV lah kan. Kalau TV 200 bit, uh, mesti lagi mahal dengan TV 16 bit. Ah, uh, sama macam kita, kita beli hardware kita. Let's say lah, uh, hardware kita, dah, kita dah beli. Kita dah beli. uh, let's say kita beli 12, bit. So macam mana kita nak pastikan quantization yang kita nak ni, error kita uh, rendah. Ah, uh, so kita nak buat. okay, uh, saya tanya orang ni lah. Uh, Cik Amir? Ha, uh, Cik Mama Amir dah. <laughs> <laughs> saya panggil orang ni. ready lah siapa kena panggil. Cik Mama Amir dah. yes, saya. Ha, ada. Ha, saya nak tanya awak ni. Ah, uh, quantization. Kalau tadi kawan kita sebut tadi. Kalau bit number tinggi. Maka quantization area akan rendah lah. Sebab dia bahagi kan. Leh se hmm. kita dah beli fixed number of uh, bit number bit lah, bit. So apa lagi cara kita nak kurangkan error ni? Selain so, daripada kita beli kita adjust bit. So bila adjust bit eh. Ha. Slide uh, hmm. hanya berdasarkan equation ni saja. Sedang ngoze. Tak apa tak apa. Tak apa tak apa. Ha saya dengar soalan awak pun dah, sikit, dah, dah, dah cukup gembira lah. Ha <laughs> uh, Muhammad Aiman ada sini? Ada. Sir. Ada. Ha uh, boleh awak? Boleh boleh bagi pendapat? Apa lagi cara? Sampling. Sampling? Tak, tak ada. Saya tak. Sampling tak ada kaitan dengan cerita ni. Ha uh, dalam equation ni. cari Q yang besar. Q yang kita dah kecilkan kan? Uh. Kita nak kecilkan Q. Apa lagi cara selain daripada kita pilih bit yang besar? Tak sure. Sir. Tak sure. Okey, tak apa. Terima kasih. Terima kasih. Tak apa. Uh, uh, tak apa. Nanti uh, nanti set uh, yang orang lain ready ya. Eh? Nanti saya tanya lagi. Tapi untuk untuk kali ini, untuk ni, jawapan ni ialah M kita dah fix. Yang, yang tinggi tengoklah E lah E EFSR so kita kena dapatkan EFSR yang yang kecil lah yang kecil ah ha, yang kecil supaya quantization error dia uh, kecil lah okay. so EFSR yang <coughs> kecil dan bit yang tinggi akan akan menghasilkan uh, error yang agak rendah uh, agak rendah okey so lagi tinggi uh, lagi besar range untuk um, voltage masuk tu so lagi banyaklah quantization quantization error dia kalau kita ambil fixed number of bit lah uh, tapi kalau kita nak dapatkan signal yang tinggi kalau kita besarkan range dia kena besarkan juga bit. ataupun dia akan dapat quantization error yang uh, ni lah quantization error lah. Uh. Okay. Uh, kat bawah tu kalau perhatikan dia ada saturation error. Saturation error tu lah yang tadi tu. Ha, uh, ni. Ni saturation error lah. Pasal dia dah terlebih daripada range je. So dia saturated. Saturated pun saturated error lah. Ha, uh, dan conversion error ni kalau kita buat conversion lah. Ha, uh, tak apalah yang tu hardware. Ha. Uh, <coughs> nah, contohnya apa yang berlaku lah. Yang garis ni garis yang ideal. So bila dia buat quantization dia akan ada point-point ni je. Dia akan point ada point-point ni je. yang nampak yang, yang nampaknya point ni saja. So bila bila kita plot dia hanya dapat macam tu jelah bertangga. So kawasan ni kawasan area lah. Kawasan error. Sebabkan oleh quantization ni. So um, lagi <coughs> lagi besar binary lagi besar binary tu lagi kecil lah tangga tu sebenarnya lagi kecil saiz tangga tu tu lagi kurang um, uh, dia punya uh, error so hopefully ada uh, daripada pembicaraan ni you all boleh nampak lah uh, hopefully lah saya saya doakan supaya semua nampak berkenaan dengan uh, error ni okay. <coughs> so uh, dengan kata lain Uh, error ni kita boleh overcome dengan cara kita menaikkan signal to noise ratio. Uh, kita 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 besarkan uh, signal berbanding noise atau berbanding berbanding sumber error ni uh, kita akan dapat uh, signal yang jelas lah. Uh, so that's why kita perlukan amplification lah untuk naikkan uh, SNR. So SNR signal to noise ratio di define oleh uh, E kosuru over R, uh, R ialah uh, resistant. <coughs> ataupun dengan ni, jadi ya ni ni question dia. So, ataupun dengan kata lain, dengan lebih senang, kita boleh buat macam ni. Kita boleh gunakan benda ni. SNR R. Signal to noise ratio. Uh, signal, ratio antara signal dengan noise. So, lagi tinggi, signal to noise ratio, lagi bagus lah sebab lagi uh, signal berbanding noise tu lebih tinggi. Ha. Uh. So kita memang nak signal to noise ratio tu tinggi. So dalam pada equation ni macam nak, nak nak naikkan signal to noise ratio kita adjust M. mana kita besarkan M bit, so kita akan dapat uh, lagi tinggi signal to noise ratio. Okey? Ha uh, tu sikit teori. Uh, berkenaan dengan nilah. Kan? Okey, now kita akan tengok pada desilet Uh, okay. Okay. Kita akan tengok pada Daisy Lab. Habis berkenaan hardware tadi. Kita akan tengok Daisy Lab. So, untuk setengah jam terakhir ni, uh, saya akan tunjukkan. Uh, tapi saya dah tunjukkan itu berkenaan dengan uh, Daisy Lab. Saya seboleh-bolehnya untuk untuk memudahkan kita punya uh, proses ni, Uh, sebaiknya you ada satu phone untuk you dengar saya punya bebelan ni. Satu lagi you ada komputer untuk you buka sendiri dari Zlab. Uh, so kita boleh buat sama-sama. Uh, tapi kalau tak kalau you tak mampu tak apa. Uh, tak boleh nak buat macam tu. You pakai satu device pun tak apa. Saya tak, saya, saya, saya tak ada masalah. As long as sebab benda ni recorded. So you can refer at your own free time lah. Uh, at your own free time. Uh, tapi the best way is uh, we do it together. Sama-sama uh, kita buat sini. Okay so dari Zlab. Desert 12, 12, 12 saya sudah tengah buka. Uh, sebelum ni kita tengok pada uh, apa nama panggil uh, sampling dengan block size. Sekarang kita akan tengok uh, signal analysis. Teori berkenaan signal analysis saya akan masukkan kemudian dalam kelas minggu depan. Uh, tapi kita tengok dulu uh, apa yang Desert buat. Uh, tengok dulu. <coughs> Okey. Okey dah. Tak nak pula dia buka. Okay. Uh, uh, sekali lagi saya nak ingatkan berkenaan dengan uh, Daisy Lab ni kalau you tak sure, you boleh tanya saya direct personally. Saya akan uh, jawab melalui video. Saya akan upload video dalam, dalam YouTube uh, based on uh, persoalan yang you tanyalah lah. Huh? Uh, dan kita akan cuba jawab cara nak buat. Itu uh, pertama. Yang kedua, uh, you boleh terus refer pada video-video saya lepas. Uh, saya dah upload dalam YouTube saya tu you tengoklah yang uh, yang uh, video sesuai untuk keperluan you untuk you uh, buat project uh, laboratory dan juga untuk projek akhir nanti so untuk ni uh, saya uh, akan gunakan uh, for the sake of uh, our um, training ni saya akan gunakan uh, uh, generator Okay, okay generator uh, satu benda yang pasal generator ni saya saya nak uh, tambah sikit Uh, apa yang special kalau perhatikan kita tengok situ ada read global variable uh, with, without modulation uh, with modulation uh, kalau read global uh, variable ni kita kena define dulu lah uh, global variable tu apa yang tu bukan tak is not your scope itu uh, lebih pada control kalau kita main dengan proses control uh, kita akan gunakan uh, global variable lah sebab biasanya uh, bila kita buat control kita dapat satu bacaan bacaan tu kita akan store dan kita store bacaan tu bacaan tu akan jadi input kepada sini pula input kepada uh, generator kita uh, tu masuk dia kat so. situ tapi untuk case kita kita tak melibatkan control kita hanya buat measurement saja so uh, yang sebelum ni kita pakai uh, saya banyak gunakan without modulation so sekarang ni kita akan saya akan tunjukkan yang with modulation apa yang kita nak modulate uh, kita akan gunakan uh, uh, Kedua-duanya lah ha? amplitude dan frekuensi modulation Kita akan adjust kedua-duanya <coughs> uh, Saya klik ok, okay. Uh, Nampak dia ada dua input lah So saya kena Saya kena masukkan input untuk dia lah ha? uh, Dia uh, hopefully nampak jelas tau lah. yeah. Saya tak nampak jelas Okay, okay, saya besarkan Saya pangkah semua yang lain-lain saya nak besarkan yeah. Uh. Yeah. Saya pakai modular type without modulation lah? Uh, bukan. Saya pakai with modulation. With modulation dengan, uh, yang saya pilih amplitude lah? Ah uh, Kedua-duanya. Saya tick kedua -duanya. Saya ulang balik eh. Saya saya, saya padam balik ni. Ah uh, saya tengok generator. Saya masukkan. Kan tanya kan. Saya klik with modulation. Okay. Saya klik amplitude dengan frekuensi. Oh, right, okay saya klik OK. Tu dapat dua input lah. Satu input untuk amplitude, satu input untuk apa nama frequency. untuk frekuensi. So, uh, jadi kita nak macam mana kita nak masukkan input tu? Kita akan gunakan uh, slider. Slider. Ni ada slider. Ni slider saya tak masukkan. Of course, kena, kena ada dua slider lah. Satu slider untuk uh, amplitude, satu slider untuk uh, ni untuk frekuensi. Saya double click, saya tukar ni kepada amplitude. Okay. Alright. So, untuk slider amplitude ni, uh, berapa kita nak bagi uh, input dia? Uh, minimum value uh, uh, kosong. Maximum value saya buat let's say 10 lah. Maknanya dia boleh gi up to 10. Uh, up to 10 uh, voltage. ya. Unit dia volt. Ikut eh. awak lah nak letak voltage boleh, nak tukar kepada hertz boleh. Apa-apa uh, boleh, buat lah. Eh. Tapi saya pakai standard voltage lah unit dia. So daripada kosong kepada sepuluh dan resolution. Uh, senggak dia. Uh, senggak ada, ada berapa? So, kalau, kalau kosong, sepuluh, pada ada ada seratus senggak. Ada seratus senggak. Uh, so satu senggak tu okey lah tu kot. Uh, banyak lah tu. <coughs> so output in real time. yang uh, ni kita boleh start value ni, kita boleh change. Uh, kita nak buat start value kosong boleh. Terpulang lah, tapi saya tak nak buat yang tu. Nanti awak, di, awak awak explore sendiri lah bila awak nak buat apps nanti. Apps sendiri tu awak explore sendiri lah. So saya klik OK. Dan kita buat untuk frekuensi pula. Okay ni samalah kita buat frekuensi. Frekuensi. Yang ni of course kita buat dalam bentuk hertz lah. Frekuensi kan. Ha, lepas tu yang ni uh, saya letak 100. Uh, resolution. Terpulang lah kalau nak atas 100 boleh. Uh, nak atas 1000 boleh. Kalau 100 ni maknanya dia akan di one by one lah kalau kita tengok lah. minimum 0 maksimum 10 kalau resolution 100 maksudnya eh, sorry maksimum 100 so kalau resolution 100 maksudnya dia akan gerak satu-satulah 1, -1, 1 2 3 4 5 6 7 8 kalau kita tak maximum value ni 10 dia akan Senggak dia akan jadi uh, skala dia akan jadi 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 sampai habis sampai 10 jadi saya nak buat 100 so saya maintain lah resolution 100 Uh, pada yang tak jelas apa yang saya, saya tadi tu, nanti uh, kita akan tengok. So, saya sama dulu. Saya <coughs> join all this ni. And then, of course, uh, kita nak <coughs> display lah. Display voice chat lah. Ha? Uh, biasa kita akan buat display voice chat. Okay, kita connect uh, generator kita dengan voice chat. So, <coughs> macam mana kita nak view? Kita tekan uh, ni, button ni. Kalau restore windows, tak akan dapat. Ada tiga lah. Ada tiga benda lah. Satu graph. Satu lagi slider. Ha, uh, slider. Ha, uh, tengok lah. Slider ni. Ni yang volt ni amplitude. So dia, dia ada 100 resolution. So dia bila kita klik ni. Dia akan gerak satu lah. Tengok buat. Perhatikan pada nombor eh. Dia 10. Ya, ya, ya. Nak buat clock tu macam mana? Ah Saya ni. Tekan, tekan ni. Restore all windows. Oh, okay. Lepas tu ah, yang tepi dia. bila kita restore all windows, oh. dia, keluar semua lah. Dia keluar semua. Sekali kita... dengan generator sekali? Ah, uh, generator tak ada lah. Generator tak, tak ada apa-apa. Generator ni proses. Okay. Ah, uh, so dia tak keluar. Yang keluar lah output. Uh, apa yang output, apa yang display. Uh, macam macam, macam YT chart ni, dia display kan, dia keluar uh. <coughs> And then kalau perhatikan kan? Uh, slider ni dia tekan atas dia akan gerak tengok tengok nombor ni nombor nombor ni ada nombor ni kan ni ada nombor ni ha kau tekan dekat 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 0.6 dia gerak based on 0.1 punya step sebab akan resolution tak lah kalau kita pilih resolution besar uh, maka dia akan lagi kecil lah dia punya step dia ni ha. kalau kita pilih resolution kecil uh, dia akan gini lah uh, lagi besar lah uh. so kalau case macam slider ni kalau so, kita tekan ni, apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 So dia punya step ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6 uh, Dia based on resolution yang kita set tadi Okay, hopefully yeah, you boleh tangkap apa saya masukkan ni Okay, uh, uh, of course uh, access ni saya buat auto scale lah okay, Auto scale uh, uh, Kalau tak sempat tau, beritahu saya tau <laughs> Saya sebab saya tak nampak you all kalau saya nampak, senang saya tengok apa seorang-seorang. Sir, oh, saya rasa yeah. mungkin sem depan saya boleh jumpa pelajar kot disebabkan sekarang kan SOP semua dah kurang apa semua Boleh, nak pergi sekarang boleh nak pergi Tapi <laughs> tak, ada, tak ada asrama lah masalahnya <laughs> Masalah sekali tak ada asrama, kalau awak datang sekarang tak ada asrama uh, Kalau semasa depan saya rasa, tahu, hopefully asrama dah ada kot saya doakanlah semoga ni. Uh, tapi uh, again benda ni recorded. You will refer to the videos. Uh, kalau you tak sempat. Uh, tapi saya akan cuba buat seperlahan mungkin <laughs> proses kita ni. Okay, uh, saya buat tadi saya go to the auto scale, ha, uh, auto scale. Dan saya dah siap set semua setting. Ah uh, saya run lah. Saya run. Okey, ah, nampak tak ada keluar apa. Kenapa tak ada keluar apa? Sebab ah, pertama? Sebab pertamanya sebab sebelah host. Lepas tu amplitude 0.7. Cuba kita besarkan amplitude dia. Saya rasa dia tak auto scale ni. Tak. Itu dah auto scale. Ala ah, tak auto scale. Sorry, sorry. Ah. Nampak. Ah, nampak tak? Ini kesedapan saya ni. Nampak dia berpetak macam ni. Ha. bukan saya seorang aje, saya seorang banyak akan akan ada kesilapan yang sama. Dia berpetak ni sebab saya stop balik, saya stop nak setting generator kita. Saya lupa nak set ni. Double click generator. Nampak tak? Rectangle. ha ha. Kita tak pilih, kita, kita kita bias boleh juga nak pilih rectangle tak apa, tak ada masalah. Dia akan keluar yang sama juga, dia akan keluarkan amplitude yang sama juga. Frekuensi sama juga. Cuma dia bentuk rectangle. Tak cantiklah lah. Saya, saya tak suka rectangle ni. Kita buat sine. Kita buat sine. Sine dia dapat sinusoidal lah. Okay, saya klik OK. Dan saya run balik. Ah, uh, nampak sinusoidal. Okay, tengok Ah, uh, berapa kita punya amplitude 2.7. tu. oh, tengok. Tengok bukan 2.7 lah ni. Oh silap saya ni. Saya silap masuk. Sorry sorry sorry. Saya pikul si atas sorry. Baik, pikul atas sampai dekat bawah. Pikul masuk atas. Nak nak check macam mana kita tengok sini. Double click. Tengok ah. Nampak nampak susunan dia. Pikul si atas eh. Sampai dekat bawah. Ah, tak apa. Sebab sebab saya silap ni, kita ah, boleh belajar sama-sama. So, frekuensi atas, ambil bawah. Ha. So, itu susunan ni. Kena ingat. Tadi saya silap pasal sign. Ha, dah betul kan? Kena tengok. Ha? So, frekuensi kena atas. Ha. Susun bawah. Ha, bawah betul. Ini pun saya tukar juga susunan dia. Senang sikit. Ha, senang. Okay. Alright, saya run balik. Saya run balik. Okay, dapat. Ha? So tengok berapa amplitude 3.8 saya bagi 4 lah senang. Ha, 4. Tengok ah amplitude 4. Frekuensi 11. 10 lah. Ha. Kalau saya besarkan lagi frekuensi dia, saya besarkan frekuensi dia, dia akan lebih lebih padat lah. Ha. Ha, padat lah. Lebih padat lah. Ha, apa? Lah. So, YT, YT chat tu nak ambil kat saya? Oh, wajib cat kau ah. Jap saya saya kecilkan dulu, saya stop ni jap. Tengoklah saya saya minimize window eh. Saya minimize ha. dulu. Ha, okey. Nampak? Oh, kita nampak semua. So kat sini display YT chat. Okey. Okey eh. Ani okay. YT so, chat. Se so, so ha? Minimize tu buat se macam asal saya punya tak boleh bergerak ah. <laughs> ha, ni eh minimize ni ni eh. Ni dua button eh. Ada dua button eh. Ni satu minimise uh -huh. Satu lagi maximise Sebab dia besarkan balik. So, ni jadi kapit terus. Je. jadi... Okay. Ah, Lepas tu uh, nak... Gerakkan kan lah. lah. Kan, bila buka macam ni kan. Dia kadang-kadang duduk macam ni kan. Haa. ah, uh -huh. uh, tarik, tarik, tarik susun lah. Susun lah. So, tu lah. Tarik lah susun sikit. Eh, tak Saya tarik, tarik. Klik lah tadi lah klik tadi ya. Macam window macam window biasa. Ah macam window lah macam window. Ah tak boleh klik tak boleh. Ah, je, tak boleh. Ah uh, amplitude ke generator tu. Hold hold. Ah ya ya, seorang-seorang apa dia? Kau <laughs> ni? Lain daripada amplitude. Ah kan tadi kan ah amplitude kat okay. atas kan? Uh -huh. Aha. Al tu saya dah dah tukar dah lah, frekuensi uh -huh. kat atas. Okey. Tipuk chance. Pastu line asal dia tu nak buang macam mana? Tak boleh tak. Ah okey okey. Ah kita right click right click. Dia uh, right click, right click cut line tu. Right click satu, okey. Kali kedua dia akan hilang. Right click uh, kali kedua akan hilang. <coughs> right click yang pertama dia select. Right click yang kedua dia cut. Okey, boleh? Boleh dah. Eh? Ada untuk lagi. Tak, sir, untuk ha? nak buat bawa untuk untuk YT chat ni macam mana tu? Nak chat je nak buat apa je, nak buka. Ah, nak buka tak, nah, tekan dia. Bila bila awak tekan dia apa nama? restore all windows ni dia akan keluar semua. Termasuk wifi cicak sekali. Okey. Ah. Ha. Tapi direct, dia akan keluar. Ya. dia akan keluar semua lah. Keluar ha? keluar keluar. Ah okey okey ha, boleh. Ah oh, okey okey. Thank you. Ha, tak apa, tak apa tak apa tak apa tak ada masalah. Kita masa ni kita nak tengok a uh, semualah kita nak tengok satu satu ni. Takut you all ada masalah kan? Susah agak. Okay. Uh, so bila saya run ni, eh. tadi lah apa hasilnya macam tu lah. Hasil kita boleh kita boleh main slide lah. Kita akan slide apa semua. Uh. Cuma uh, perhatikan kepada kita punya window ni. Uh, window kita ni kenapa saya punya ni gelap. Bateri nak habis ke? Alah bateri nak habis kan. Ha, <tuh> tak apa. Saya boleh cari charger. <tuh> so kalau perhatikan. Nampaklah nama ni. Di atas ni dia frekuensi. Ini ah, ni amplitude. Ah, saya stop dulu. Apa-apa kita nak edit, kita kena tekan stop. So, macam ni dia ikut pada nama kat sini. Ah, atas ni amplitude dia akan ikut nama sini. Perhatikan kepada slider kosong ni. Slider kosong ni. Kat mana nama dia kita nak adjust, dia kat sini. Double click kat modul ni. Double click modul ni. Kat sini. Channel name ni. Ah, channel name ni. Adjust the channel name. Uh, dia akan eja uh, adjust lah nama tu, penamaan tu. Naming tu. Okay. Uh, tapi siapa lah sebab saya uh, untuk untuk ni dia pakai satu channel je. So tak ada masalah lah. Tak perlu saya uh, tukar banyak-banyak. At least dia dah, window tu dah, dah, ada nama dah. Cukup lah. Cukup lah bagi saya. Untuk saya uh, ingat. Okay. Kena ingat nanti untuk projek nanti. Untuk projek nanti. You akan ada banyak display. You akan ada banyak chart. You akan ada banyak slider mungkin. Ha, situ you kena namakan dengan tepat lah. uh, Penamaan tu kena jelas. Supaya you tak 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 confuse dengan you all punya uh, display. Uh, perhatikan eh. Kita boleh kecilkan ni. Ha, saya sini kena tutup dulu. Kita boleh kecilkan. Kita boleh kecil kecilkan gini. Ha. Kecilkan. Indo ni. Jangan besar-besar. <coughs> Nak lagi best. Kita boleh buat macam ni. Double click dia. Nampak kat bawah ni. Ada option ada colours ada font you boleh adjust all these things eh. scale nak adjust scale boleh uh, you boleh tengok ah uh, begin 0 100% uh, automatic scale boleh nak buat macam-macam uh, exponential format awak ni yang ni saya yang ni saya nak you all explore ni lah kalau saya nak cerita benda ni memang tak habis kita tapi yang ni yang ni adalah option lah optional so you use you, you, you i mean you explore ni uh, yang lain tu basic sajalah color nak tukar color tak apa-apa boleh buat lah tukar color channel ni apa sebab background level se, graph oh, tu saya tukar je macam mana? graph yang se macam eh? tu lah dekat ha? wait tu saya tukar tukar apa? ke dia memang macam tu rasa? Ah ha, saya, saya, saya saya memang macam ni lah uh, kalau dia ini kadang-kadang kita terlupa tulis uh, tekan, auto scale ni Ah uh, kalau kita tak tak tekan auto scale let's say tak tekan auto scale kan kalau saya uh, tekan api tu apa? Lah, dia tak ikut scale lah. Ha, dia, dia, tak, ikut scale lah. Apa? Dia tak follow lah. Tapi kalau saya buat auto scale, ha, dia akan ikut je. Dia. Ha, dia, dia akan dia akan automatically besar. Lah. <coughs> so okay. Hopefully yang kat sini kita uh, boleh uh, boleh stop yang ni. Okay. Habis ni. Dan uh, sekarang dah ada, dah ada uh, input kita lah. Kita ada input. Sekarang apa kita nak buat? Kita nak buat proses data. Kita nak keluarkan output. Uh, ni input lah. Maksudnya kita ada uh, setting untuk uh, signal kita. Nak besarkan signal. Nak nak adjust amplitude boleh. Nak adjust frekuensi boleh. Dan kita boleh display. Dan kita nak dapatkan analisis. Nak dapatkan result. Satu result ialah display lah. Ha? Yang satu lagi ialah kita tengok eh uh, saya kecilkan ni ah uh, saya kecilkan ni kita tengok pada ni ah uh, modul signal analysis. You klik pada signal analysis ni. Ah uh, nampak? Uh, bawah ni akan ada banyak ah. Uh. Signal analysis ada dua. Pertama signal analysis, Signal analysis untuk signal tu sendiri dalam bentuk um, uh, sinusoidal uh, ataupun kita panggil dalam bentuk trigonometri uh, trigonometri uh, analisis uh, satu lagi kita ada dalam bentuk statistik matematik pun kita boleh buat ah uh, ada tiga ada tiga model uh, modul ni memang dia buat memang, memang dia buat analisis saja ah uh, signal analisis ni basically untuk uh, uh, tengok signal, kita nak convert, nak tengok frekuensi, nak convert, macam-macam lah. Ha? Nanti kita, kita, kita tengok one by one. Saya akan tengok satu-satu dulu. Saya akan tengok matematik dulu. Okey. Untuk matematik ni. Dia ada formula interpreter. Ha, contoh eh. Saya tarik je dulu. Saya tekan saya tarik je. Ha, nampak? Dia ada satu input dan satu, satu output. Ha. So bergantung pada kita lah. Kita nak berapa input. Lesis, sebab, sebab kita ada satu je ni. Kita ada satu generator, generator ni. So satu input cukup lah. Macam mana lah, kita nak increase input? kita tambah input kat sini. Ha. Ah, tambah input. Ah, bukan, bukan, sorry. Ni channel. Ni yang input dia, Pak. Berapa input nak tambah? Dua. Ha, ah, Pak. Dua boleh. Tiga boleh. Kalau kita tiga. Dah saya tiga lah. So, kalau kita tiga, kita klik OK. Nampak ada tiga. So, kemudian boleh, masukkan tiga lah. Ha, ah, kita boleh buat tambah, tolak, bahagi. Ah, all the signals lah. Uh, all the signals. Kadang-kadang kita bila kita buat measurement, kita ambil measurement temperature kan. Satu lagi kita ambil measurement pressure. Contohlah kita nak tambah temperature tambah pressure. Uh, kita buat macam ni lah, tambah lah. So untuk case ni, let's say lah, saya tambah satu lagi uh, generator. Yang ni saya tak nak buat saya tak nak buat uh, modulation lah. Saya buat saya without modulation. Yang ni kita preset lah. Kita set dulu. Yang ni 10 Hz cukup. Sine Amplitude 4. 10. Yang ni kita set macam ni lah. Uh, sebab for the sake of uh, uh, demonstration. Okay. So kita ada dua lah. Dua input. Satu generator 1. Satu generator kosong. Kita namakan lah senang. Jadi saya double klik, saya namakan sebagai Gen 1. <coughs> Yang ni Gen 2 Okay Ah sorry, sorry. Gen Jan tu pula Gen 2 lah ah, tu Tak ada kaitan dengan dalam nama kereta <coughs> Generator tu So ada dua generator Ada dua, dua proses lah kita boleh buat So untuk ni formula ni kita Ambil dua cukup lah input Dua lah Empat. So input ni Kita pergi sini lah yang ni <coughs> maknanya sekarang ni uh, dah masuk ke dalam ni dah kita nak buat proses apa ah uh, satu lagi kalau dah yang ni pun ada display yang ni pun nak buat lah. display juga nanti dia, nanti dia, dia jealous nanti display jugalah uh, tak nak buat apa tak apa tapi buatlah uh, ada dua so yang ni tak habis ni yang ni tak apa gini so sekarang ni uh, input daripada gen 1 masuk ke dalam formula ni jangan tu pun akan masuk sekali So, apa kita nak buat dengan input-input ni? Ha, tengok. Okay, nampak? Ni dia punya equation dia. Ha, nampak apa? Ha, perhatikan betul-betul. So, kita nak buat, let's say, gen 1 plus gen 2. So, input ni. Input what? Uh, input mana? Eh, tak. Kita alih ni. Kita alih ke tepi sikit. Ha, nampak? Okay. Nampak? Eh? So, kita nak try gen 1 plus gen 2. So input Gen 1 kat mana? Dekat input kosong kan? Ni kosong kan? Input kosong Plus Input Satu Kan di satu kan? Ha. So apa jadi? Jadi, jadi tambah lah Dia akan di proses penambahan Penambahan antara dua signal Lepas tu lah Tak puas hati kan ni ha, Kita buat kurungan pula Ni tambah lah Kita darab Terdarak dua. Dia dah tambah dua tu. terdarak dua pula. Uh, operator. Terdarap. Ha? Ni darap ni. Uh, darap. Dua. Uh. Tapi saya buat kurungan dulu ni. Saya buat kurungan dulu. Uh, Kedua-dua ni. Alamak macam proses kita buat matematik lah kan. A plus B. Uh, kita tak boleh asyik beli darap dulu. Kita kena buat kurungan dulu. Baru kita boleh darap. Supaya nanti dia akan tambah yang dalam kurungan dulu. Dan lepas tu baru didarap dengan dua. Okay. Uh, ini constant. Banyak lagi yang lain-lain. Ini trigonometri kalau nak buat cos apa pun boleh buat lah. Cos tan. Ini boleh buat. Ini constant nak tambah constant. Uh, pi ada exponential E. Okay. <coughs> pi. Dua dia ada kat sini. E dengan pi lah. Yang lain-lain tu kena, kena declare. Lah. Uh, ni, uh, kena declare lah. variable ni banyak lah. kena declare lah variable-variable ni. Apalah ini ni untuk control. Jangan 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 jangan, jangan abaikan. Biasa kita pakai input dengan function operators lah. Itu je lah. Okay, uh, saya klik okay Apa yang berlaku? Uh, kita tak tahu apa yang berlaku. Kita tengok lah. Kita display lah. Apa dia. Sambung macam ni. Pam. So kat sini ada. Dia akan ada tiga, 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 graf. Satu graf untuk gen 1. Satu graf untuk gen 2. Satu graf untuk hasil operasi uh, Mathematics matematik dia. Ya saya. Uh, bila saya tekan OK tu, dia jadi error rasa. Ah, uh, error uh, OK mana, mana tu? Yang yang uh, yang mana? Untuk Oh, yang form formula. Ah, uh, ya. Formula yeah. ni. Ah. Uh. Ha. Oh, buat macam saya ke? Ah, uh, saya ikut macam saya buatlah. Uh, sekali lagi saya, saya saya padam ini. Saya buat sekali lagi eh. Uh, saya buat kurungan dulu. Saya tekan input uh, kosong. Tambah input ni tutup korongan. Lepas tu, operator darab dua. Tekan okey. Sepatutnya okey lah. Ha, saya cuba je. Sir. Ha, okey. Betul lah. Okey, uh, dah apa? Sebentar dia cuba tu. Dah ada semua ni. Kita uh, restore all windows. Sekarang, oh, dia keluar banyak graf. Ha. Bayangkan kalau kita ada 10 graf. Macam mana nak buat? Padat dengan graf lah. Ha. Ha. Tak apa. Yang tu kita ada ada, satu lab. Lab nombor 3 nanti. Kita akan tengok macam mana nak buat. Kalau kita ada 10 graf. Ada cara dia. Jangan risau. Jangan risau. Ini barang kita buat. Ini barang kita buat. Kita buat dia. Okay. Saya susun lah. Ha. Saya susun cara saya lah. Ha. Manual susun lah. Ha, macam mana susun ni? Ha, ni sini. Buat duduk sini. Alamak. Tak ah, nak tua nak gerakkan dia. Alah. Ah, okay. Okay, awak duduk sini. Kita kecil sikit. Okay, kita kecil sikit. Awak duduk tengah-tengah. Oh, ni apa ni? Ah, tengok. Saya dah confused lah. Sebab saya tak namakan dia. Alah. Tak apa. Kita namakan dulu. Saya kecilkan balik window ni. Saya namakan dia. Yang ni apa? Gen 1. Yang ni kita namakan dia sebagai graph Gen 1. Okey, yang ni kita namakan sebagai Allah apa nama bukan yang tu? Yang ni. Ha ni graf 1 plus 2. Ha Tenang. Ha yang ni gen 2. Ha eh, aku sorry, graf gen 2. Okey. Baik. Ah, oh, bila kita buka balik ni. Haa, ah, baru oh, kita nampak. Okey, ah, susun lah. Nampak tu kan. Okey, satu dah Abang long dah Panjangkan sikit. Nombor dua bawah sikit. Okey. Ah, ni, ah, duduk bawah sekali. Ah, Okey. Dah baru. Okey. Lepas tu, alamak, button run tak ada, tak ada. Ha, button run, dah, okay. Nampak? Alamak, saya tak auto scale. Tengok, ada kesilapan-kesilapan kecil saya ni. Kadang-kadang saya tertinggal. Saya auto scale. Ha, okay, nampak? Ha, so, yang ni ialah gen, gen 1, gen 2, gen 3. Gen 1 kan ingat tak? Lah, kita boleh buat boleh adjust ni. Nampak kita ajar eh? Kita main adjust adjust. Nampak saya ajar frekuensi. Nampak boleh saya ajar kan eh? gen 1 yang hasil tambah ni pun berubah juga ni. Ni Bisa saya kecil ajar lagi. Saya ajar dia. Nampak? Saya ajar dia. Kita main dia. Ha. Ha, uh, hai. Best main benda ni. Ha, nampak? Ha, kan? <laughs> Okey. Ada apa ada ada tertinggal ke? Saya hopefully semua boleh uh, tangkap. Uh, kalau tak dapat buat tak dapat tengok sekarang, tak boleh join together with our uh, session ni. You can do it uh, at your own uh, free time, tengok video lah. Uh, sementara tu, sementara you tu mungkin ada ada mungkin ada tengah-tengah buat tu. Kita tengok dulu uh, dia punya ni uh, mana? Uh, Dah lab sheet dulu. Layf sheet dua. Okay. Kita lab sheet dua dulu. So untuk lab dua, signal analysis. Apa yang you all kena buat? Uh, introduction. Ini introduction saya. Ini introduction, introduction ni saya yang buat tau. Yang you all punya, you, buat, you karang sendiri lah introduction dalam report. Janganlah copy paste saya punya. Tak cik lah macam tu. Dalam dot report, you buat you all punya interaction sendiri lah. Boleh nak ambil sikit yang saya punya ni. Tapi you all carilah apa-apa ayat sikit dalam, dalam you punya nota tu. Kau objektif. ha, ah, ni tak apalah. You boleh copy ambil saya punya tak apa. Tapi saya nak you all tambah lagi objektif, objektif lain. Apa lagi objektif lain yang you boleh dapat. Apparatus yang saya suruh you guna, you gunakan mikrofon dengan speaker. Okay. Uh, tapi kalau tak dapat guna mikrofon ataupun speaker, you pakai uh, signal generator pun boleh. Uh, tapi kena perbanyakkan input lah. Sebab saya nak, saya nak you all tunjukkan proses signal itu. tu. Kemudian uh, ni, nampak dalam ni ada arahan-arahan arahan dia lah. Uh, <coughs> you boleh pakai uh, ni, uh, statistical values. Uh, tengok time time trace untuk uh, display spectrum. Dan tengok uh, gunakan digital filter, filter untuk high pass, low pass. Dan uh, untuk gunakan uh, windowing. Dan gunakan different block size untuk. Uh, tengoklah kalau. Oh, tengok all these things. You buat satu. Lepas tu tengok. <coughs> tengok. Uh, sorry. Yang nombor lima ni. Uh, bukan block size. Yang minggu lepas tu bukan, bukan. Ini lain. Yang ni ialah dalam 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 uh, uh, modul window. Ha, nanti saya akan tunjuk. Dalam another half an hour. Saya akan tunjuk uh, daripada dua sampai kepada lima lah. Ha. Saya akan tunjuk contoh dulu. Okay. Saya akan tunjuk contoh dulu, dan you boleh follow lah, dan you boleh ikut. Alright, uh, so <coughs> tengok dulu. Tengok dulu. Okay, yang ni, yang ni ha, ha, hopefully that uh, you all boleh faham lah. Ni just, ni just, ni bawa input tau. Kita belum buat lagi, kita belum buat lagi uh, uh, yang dalam light sheet tu. Okay, uh, saya kecikkan dulu. kecilkan kecikkan dulu. Alright, saya saya kena stop. Whatever it is, you have to stop everything first. Yeah. Kenapa saya punya graph yang graph uh, last tu? Satu, uh, satu plus, 2 one plus two tu. Ha? Kenapa saya punya tak tak sampai sepuluh lah skill ni? Uh, yang apa, gen apa ni? Yang yang hasil tambah lah? Ha? Uh, graph, uh, graph hasil tambah. Satu, dua tu. Okay, ah uh, ni tak sampai sepuluh lah. Ha, uh, tak sampai sepuluh. Oh, se sebab lima, 5 5, sebab lima. 5. Ustaz lima. 5. Tengok eh, tengok eh. Ya yeah, uh, 10 sebab sebab uh, kalau sini oh, you ada dak you dua tak? Dak dua dak dak. Ah dak dua tak? Tak saya rasa tak ada dua ni. Saya tak familiar Dah Ah dak dak dua. Dak uh, dua. Dak dua. Uh, sepatutnya macam ni kan. Hmm. Uh, graf Gen 1 ni satu. Graf ah, Gen 2 ni empat. Ah dapat empat. Ah sepatutnya dia satu tambah empat dia jadi lima lah. Hmm. Ah ha, lepas tu dia darat dua. Jadi sepuluh. Tu lah saya, dapat sampai lima je. Ah tu kena tengok formula lah kot. Ada formula yang salah, buat lah tu. Tak. Uh, input one. Formula ah, dia boleh, input. Boleh gini. Eh, input je. Ah, boleh, input boleh tak? One. Boleh tak awak share awak punya ni? Ah uh, saya pakai iPhone ni. Eh? ah, pakai iPhone. Oh, Okey kita. Tak apa tak apa tak apa. Tak apa uh. jangan risau. Tak apa, tak apa tak apa. Boleh, boleh juga akak. Oh, nak, nak, ambil gambar. share video. Tak apa, you ambil gambar. You letak dekat uh, dekat chat. Kalau boleh lah. Kalau oh, tak boleh tak apa. Uh, tapi kalau ha. kalau case macam tu. Macam ni. Nampak tak? Uh, okay, just tengok Buka dulu. Okay. Ah, uh, okay, betul dah tu. Ah. Uh, Uh, tapi tapi equation macam mana betul? Ha, tadi saya cakap eh uh, yang graph ni. Ah, ini auto scale lah. Tekan auto scale. Ha, uh, tekan auto scale. Ah, uh, this auto scale. Ah, uh, kan? Oh, oh gitu. Uh, okey, okey. <laughs> okey. Baiklah, baiklah, selesai. Ah, uh, kawan kita terlupa nak tekan auto scale rupanya. Eh, tak apa, tak ada masalah. Begitu saya pun dulu macam tu juga. Ah, uh, benda begitulah kita tinggal Okey saya ada 20 minit lagi. Saya akan teruskan juga nanti. Saya akan teruskan dengan uh, pertama kita nak tunjuk. Saya nak tunjuk. Um, analysis. Kita, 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 tengok, uh, kita tengok, tengok kita punya ni. Eh. Tengok kita punya. Uh, apa nama tadi? lab sheet jap. Okay. Tengok lab sheet saya. Pertama kita nak tengok. Uh, uh, statistical values uh, statistical values dan display indicator meters okey so macam mana kita nak buat buka balik diri ni so a uh, dia berada dekat saya kecilkan dulu ni modul-modul ni berada dekat display eh kat display ni akan ada digitimeter banyak je banyak all this all this uh, is the output display lah kita boleh display macam-macam kat sini So untuk case ni, yang lain awak yang, yang lain tu awak explore sendiri. Saya nak tunjukkan satu je iaitu digitameter. Just drag in digitameter. Cuma yang ni kita nak connect ke mana? Ha. So apa yang kita nak tengok dengan digitameter? Macam ni Gen 1 ada graf dia kan. Gen 2 ada graf, hasil tambah pun ada graf dia. So kita nak tengok yang mana? So uh, saya nak tengok hasil tambah lah senang. Okay, nak sambung sini, sama ada you boleh buat macam ni, you tarik kat sini sebab dia lepas daripada hak formula ni you tarik je ke sambung sini. Boleh. Ini boleh ataupun satu lagi option saya padam balik eh line ni. Saya double click. Saya tekan tengok betul-betul copy input. Pak copy input ni. Saya tekan sini, saya klik ok Dia akan ada satu lagi Lubang. Ha, lubang output kat sini. Sambung je. Apa kelebihan dia? Ha, kelebihan dia lebih, ca lebih cantik lah. Itu je lah. Nampak lagi comel lah. Tak ada double seligat line dia tu. Kan? Sama je dia punya output. Pasal uh, nanti dia akan dia akan uh, pass through. Dia akan bypass lah. Dia akan bypass graf uh, graph ni. Dia akan masuk pada digital meter. So dia akan dia akan display graph. Dia akan display, uh, dia akan display juga uh, digital meter lah. So dah saya double, double, click. Dekat digital meter ni. Uh, dia akan ada. Uh, tengok sini. Tengok pada sini. Single value. Saya tekan di sini. Dia akan keluar banyak option. Uh, akan ada minimum value, maximum value, mean value RMS. So ini adalah statistical value yang boleh dikalkulate melalui digital meter. Let's say lah saya nak ambil maximum value untuk kita display dalam digital meter. Okey, uh, decimal dia uh, cukup lah dua, mana point cukup lah, dua point cukup lah. Eh. Boleh nak bawa dia maksimum empat. Boleh bagi boleh bagi empat, tapi saya buat dua cukup. cukup. Yang lain, again yang lain ni, awak explore ni, awak kena explore ni, yang lain, lain ni. Tak apa, awak explore je. Uh, nanti awak akan dapat uh, apa dia punya ni. Uh, apa dia punya function dia. Okey, saya klikkan OK dan saya saya uh, sekali lagi saya restore all windows. Nampak dia ada bertambah satu lagi di kita meter. Yang ni saya letak kat mana tadi? Saya letak kat sinilah sebab dia sebab dia tadi kan dia output pada yang ni kan. Out, output pada graf ni. Ha, saya letak situ. Ha. So akan ada kita meter sini. Okey, saya run. Nampak? Dia menunjukkan bacaan maximum value. Tengok betul tu. Kan dia maximum value because ni lah kan. Ah, ha. ha, ni. Okay. Untuk satu blok ni. Ni kan satu blok. Satu blok dia view tu. nampak ni. Ha, nampak. Ha, nampak? Sembilan <coughs> lebih. Let's lah kita, kita main dengan slider lah. Kita tengok amplitude ni kita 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 uh, kita main ni kita tinggikan amplitude dia. Nampak? Dia follow lah. So the maximum value akan follow Nanti kalau you nak buat RMS, you nak calculate minimum value, terpulang pada you. You buat lah. You for the sake of uh, report nanti, you buat lah. Uh, you punya nilai-nilai uh, yang ni. <coughs> Cuma dalam report, untuk bahagian ni, you kena uh, uh screen lah. Prescreen screen step yang you buat ni. Output dia, print screen. Print screen the whole screen boleh. prescreen screen uh, window by window pun boleh terpulang. Uh, itu seni untuk awak report. Ya tu saya, sebab dalam dalam buat report saya nak measure tu. Seni awak melaporkan awak punya hasil kerja. Uh, terpulang pada awak nak buat macam mana. Biar nampak cantik. Saya, saya nak tengok cantik je. Cantik okey lah. Makan okay, tinggilah. Okey dapat satu Eh? Itu Ter kalau. Tanya, ya ya teruskan teruskan. Tanya-tanya. Uh, yang output untuk graf uh, 1 plus tu. tu. Uh -huh. Aha. nak keluarkan output dia. Saya nak tambah output dia. Saya. Oh, okey okay, okay, okey tak apa tak apa. Saya, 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 saya kecilkan dulu ni. Haa. Uh, saya kecilkan dulu. Ni, ni graph tu ni. Ah, double betul. click tak. dia, double click pada dia. Ni, nampak button ni. Copy input. Ah, ha, klik kat sini. Nanti dia akan ada satu lagi. Contoh lain kalau saya buat saya tengok yang lain. Kalau ni yang ni, ah uh, graph 1 ni. Saya double click, nampak dia dia tak check lagi. So dia tak ada lagi output dia. Kalau saya klik ni, ha, saya klik okey, nampak dia ada tambah satu gini. Ah. Uh, baik. Ah uh, tapi uh, saya tak naklah ni saya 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 antik balik. Hilang dia. <coughs> okey. Satu selesai. Ada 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 lagi uh, ada lagi empat. <laughs> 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 Kalau tak sempat kita continue uh, sama mengrupan. Eh <laughs> uh, okey uh, kita kecil uh, saya dah kecil dah. Okay, tak, tak, kita tak tengok apa lagi kena buat. Uh, okay, untuk fast Fourier transform. Oh, yang ni saya rasa yang ni kena dalam kelas. Yang nombor dua ni saya akan sambung dalam kelas. Uh, tapi sebab you all nak buat antara report kan. Tak pasti tunjukkan lah. Saya tunjuk dulu. Uh, nanti uh, uh, nanti uh, you refer balik video ni. Refer, refer, refer. Dalam kelas ni kita boleh bincang. Saya tunjuk dulu. Ya okay, untuk 2 3 2 3 2 sampai 4 ni uh, a 1 uh, Fourier transform yang kedua ialah uh, filter yang ketiga ni filter yang keempat ialah window sebenarnya yang kedua dan keempat ni ada kaitan 2 4 dan 5 ada kaitan memang ada kaitan okey saya tunjuk ah okey saya akan pakai saya akan pakai ini saya akan pakai yang ni ah uh, ni ah uh, saya nak bagi cantik sikit saya tambah sikitlah. Eh. Saya right click ah. Eh. Saya right click, saya tambah edit documentation frame. Kalau terlepas, you boleh refer video saya. Saya sorry, sorry. Bukan buka edit, sorry. Bukan edit ah. Eh. Create. Saya create dulu. Saya create. Saya buat macam ni. Ah, ha, nampak. Saya saja nak buat background biar nampak So saya akan pakai uh, untuk uh, digi, uh, untuk uh, output kita ni untuk uh, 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 uh frekuensi analisis uh, digital filter kita akan pakai bahagian ni saja. Yang lain kita biar. Okey. Okey, dah. Saya tekan enter. Okay. Uh, mana? Okey. Dah settle. Okey. Okay. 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 Alright uh, saya akan ambil okey saya akan tengok pada digital, digital uh, saya, pergi, saya pergi saya pergi pada digital uh, sorry saya pergi pada Fourier, uh, Fourier transform FFT ya. Eh. Saya tengok balik dan ni nampak eh nombor 2 tu convert time trace to spectrum and display frequency domain using fast Fourier, Fourier transform analysis. Nombor 2. So saya pergi pada nombor 2. Pertama kita kena pakai dua modul. Pertama modul daripada signal analysis ni. Klik dia. Terus ambil dua ni. Data window, satu. Yang kedua ialah FFT. Dua modul ni sahaja. Kalau tak, yang ni you dengar dulu. You tak dapat you, you refer video balik. So, dapatkan dua modul ni. Dan satu lagi ialah, of course, display lah. Kena ada display. Oh, chat. Okay. Lepas tu, connect all together. Daripada, kita, daripada mana kita nak ambil, kita ambil daripada sini. Daripada selepas kepada mana-mana boleh ambil tak kisahlah mana-mana boleh ambil terpulang lah Mana-mana graf yang you nak tengok frekuensi dia You boleh ambil Tapi saya ni nak ambil kat sini ha. Nanti you explore sini lah you ambil Dari sini boleh ambil, dari sini boleh terpulang lah Tapi saya ambil dari sini So apa-apa yang keluar dari sini Dia akan pergi masuk dalam ni window So kita set window Yang ni kita double click dulu Kita pakai uh, Nampak sini Ni akan ada window macam-macam jenis window kita pakai rectangular dulu, maintain yang ni, align to default. Satu lagi ialah block size. Yang ni yang ni buat 502. 502. Yang ni <coughs> saya saya tengok sini. Klik pada A and D ni. Tengok berapa block size kita 4096. So follow yang ini, follow yang ini. So saya double klik kat window. So tadi berapa? 4096. Saya klik ok. Perhatikan dulu betul. Lah. Perhatikan saja. Nanti you boleh buat sendiri kemudian. Kemudian saya dah set uh, ni. Lepas tu Sambung, lah. sambung dia dengan frekuensi. Yang ni double click dia. Follow je. Follow je apa yang ada ni. Jangan tukar apa-apa lagi. Hmm. Okay. Lepas tu. Uh, Sambunglah. Apa kuah kita namakanlah. Senang. Ini kita panggil graph. Graph frekuensi. Ah ha. Nak lebih senang? Satu plus dua. Ha. Dapat tak? Tak dapat. Dia dapat itu je pendek. Dia tak cukup panjang. Ha. Saya buat gini lah. Graph free frag. One plus two. Dapat tak? Tak dapat lah. Dia dapat je. Dapat lah. Saya buat graph frekuensi lah. Okay. So. <coughs> Apa itu? So bila kita bila kita buka semua balik window dah akan dapat macam nilah. Tambahan satu lagi graf terkecilkan sikit. Ah yang ni disebabkan yang dia sebabkan yang ini Januari je tu dia tak, tak, tengok dah lepas ni kita saya tindan lah. tadilah. Athena tadilah. Ha, tak tengok dah kan. Ha, tina tadi Tak penting pun. Ah <coughs> okey. So kita tengok apa jadi. Kita run. Oh sorry. Nampak macam ni. Sekali lagi saya telah melakukan kesilapan. Saya tak tekan auto scale. Tekan auto scale dulu. Run. Nampak. Ha, nampak dia dah display. Tapi kita zoom sikit. Ha, nampak. Ha, ni dapat dua dua signal. Ada dua dua dua, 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 dua frekuensi. Okay. Okay. <coughs> macam nak dapatkan uh, frekuensi yang cantik, Tanpa kita zoom You kena adjust sampling rate Adjust sampling rate and then you akan dapat Cantik lah dia punya view dia Sekarang ni dia dapat macam ni kan Besar sangat sampai 5500 ni Kenapa dapat 5500 jadi you kena tengok pada yang sebelum ni Kita kena teka dulu sampling rate kita Saya rasa dalam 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 dah, dia beritahu dah Tak beritahu ya Dia tak beritahu Apalah tengok model you adjust sendiri lah Dia adjust sendiri Kecik kan Okey. Uh, dapat satu. Kemudian saya stop dulu. Kita nak buat filter pula. Kita nak buat filter. Okey, kita nak filter apa? Nampak kita ada dua uh, kita filter frekuensi ya. Sekarang ni kita ada dua frekuensi tadi kan. Kalau kita tengok pada graf ni, saya besarkan balik. Saya ram balik. Nampak ada dua frekuensi ya. Saya zoom saya zoom, saya tekan uh, zoom, ni apa ni, tekan button zoom ni, buat Ni button zoom ni Klik dia Dari dua fokus ni Satu fokus yang ni Satu fokus yang ni Okay, yang ni 10 tak salah yang ni, 10 Haa, uh, ini 10 Yang ni, ialah ni uh, 39 Biar je sikit Haa uh, Haa, uh, tak jelah, uh, okay uh, Okay Okay So uh, kita buat 35 lah. Ha ah, okey. Buat 35. So uh, kita nak buang, kita nak buang frekuensi, kita nak buang frekuensi 35. Ha, ah, yang ni dengar betul-betul. Apa kita nak buat? Kita nak buang frekuensi 35 ni. kita nak buang dia. Macam mana kita nak buang? Kita stop dulu. Kita perkenalkan filter. Jadi kita, kita filter. Pak. Simple ambil saja dia, tarik dia ke sini. Okey, tak bawah ni. Okey, dah tak atas lah senang. Ha. Uh, ni. Sebab kita nak tarik dia ke sini tau. Tarik ke sini. Ha, <tuh> tarik. Kenapa tarik yang ni? Sebab daripada line ni lah yang ada dua frekuensi. Sebab dia tambah dua kan. Yang dia tambah ni, jadi ada di kat sini yang apa yang keluar kat sini dah dua, dua frekuensi lah. Satu frekuensi kat sini, satu frekuensi kat sini. Kalau awak-awak ambil kat sini, kalau ambil kat line kat sini, kan? Satu pi lah ada. Ha. Sebab dia daripada Gen 1 saja. Ha, lepas tu penting awak kena faham laluan, laluan signal tu, laluan signal tu. so, sekarang ni dekat sini dia, dia ada dua signal, ada dua lah, satu daripada Gen 1, satu daripada Gen 2. So, masuk ke sini macam mana kita nak eliminate yang 35 Hz? Yang, yang besar, yang tinggi tadi. Kita double click di kita filter. Okay, nampak ada dua ni low pass dengan high pass. Apa kita nak buat ialah kita nak kena kita hanya benarkan low frekuensi. Kan tadi ada dua tadi. Satu 10 Hz, satu lagi 35 Hz. Kita nak buang yang 35 Hz. So kita nak tinggal yang 10 Hz. 10 ialah low frekuensi, yang 35 ialah high frekuensi. Yang higher lah, high, high, 35 higher, yang low lower. Kita buat low pass, hanya low saja dibenarkan. Yang tinggi kita, kita buang limit kat mana? limit dekat a um, 10 lah. So maknanya low pass bawah pada 10 dibenarkan. Atas pada 2 tak dibenarkan. So low pass, hanya low pass, low daripada 10 saja dibenarkan. Faham ah? Eh? Ha ha, saya. Lepas tu filter order kita ambil 10. Ah uh, 2 ini dia 2 ni dia potong signal, potong sikit je. Dia. dia potong tak tak sharp. Kalau 10 ni potong sharp. Dia potong sharp. Ha, jadi kita ambil 10. Akan ada pembincangan lain lah, pasal filter order ni. Nanti akan katakan masuk dalam kelas nanti. Ya. Dalam kelas nanti. So untuk lab ni. Kita potong 10. Yang lain kita remain. Okay. Lepas tu of course. Lepas kita filter dia. Kita akan display lah. So, kita display dia. Kita display dia. Wanti chart. Okay. Ini. Kita namakan dia. Uh, graph filter. Okay. Dah kita buka balik semua. Dah keluar tu graf baru. Kita kecilkan. Kita tindih ni. Ha, uh, tak nak kita tak nak tengok tu. Ini uh, tu. Ha, apa? Uh. So apa jadi? Nampak? Kita run dia. Nampak? Dia tak ada dah. Signal yang besar. Tapi tak nampak sangat ni. Uh, Sorry, sorry. Ini ni graf. Dia graf. Kita nak tengok frekuensi dia. Ada tak? So, kalau nak tengok frekuensi, ini graf lah. Nak tengok frekuensi, saya delete lah ni. Tak apa-apa. Jangan delete, jangan delete. Sorry, sorry. Jangan delete. Tambah. Ha, saya tambah. Tambah satu lagi. Saya ambil ni. Saya, saya, saya copy ni. Saya select. Saya right click. Saya control C. Copy. Saya, saya select. Saya select dengan menggunakan mouse saya ni. Saya control C. Copy. Saya control V. Control V saya paste kat sini. Nampak? Saya ambil ni. tarik balik kat sini. Saya letak kat sini. Ha, Dah halus sangat dah tu. Pindah sikit. Saya sikit. Biar ada ruang sikit. Okay. Nampak? Ha, okay. Saya turunkan sikit. Ah, ha, yang ni, saya tarik daripada sini. Masuk sini. So, saya ni, daripada yang keluar daripada digital filter ni, pertama dia kita tunjuk, graf. Yang kedua ialah dia tunjuk frekuensi. Ah, dia tunjuk frekuensi. Setting ni sama. Biarkan sama. Setting ni sama. Jangan, jangan tukar. Dia akan follow setting yang, setting yang kita buat kat sini. Dia akan follow. Cuma graf ni, ah uh, kita buat graf uh, frekuensi filter buat F lah filter. Nampak? So kita akan tambah satu lagi graf. Mana graf tu? Oh ni ni ni. Nampak? Graf ikut CF ni kan? Saya letak side by side dengan ni kan ah, ni. Ha, yang ni saya letak, saya tak sebelah sebelah. Saya letak sebelah sebelah. Okay. Ha, uh, tak apa, tengok dulu ah. Eh. Ha. So, saya run. Nampak? Perhatikan betul-betul. Dah tak ada dah komponen 35 Hz. Ni 35 Hz ni. Eh. Dah tak ada dah kat sini. Dia tinggal hanya 10 Hz saja. Perhatikan kepada dia punya uh, frekuensi, apa uh, amplitude sama, 5 pun lebih. Ha, ni. Tapi sama. So saya dah demo kan dua benda. Pertama, filter dengan frekuensi. So you would you boleh uh, explore. Uh, you boleh tanya saya lagi. Uh, in fact, uh, saya akan cuba untuk create satu video, -video untuk uh, untuk step satu daripada digital dengan frekuensi. Uh, saya rasa ada lagi video-video lain. Dia boleh beri refer dalam video saya yang dalam YouTube tu untuk dapatkan tengok. So untuk untuk lab ni saya dah tunjuk uh, pertama kedua. Cuma nanti kalau tengok pada uh, yang lain-lain tu, nombor empat tu, show the effect of using window function, rectangular, hanging and flat top. Tengok pada, kalau kita gunakan perbezaan daripada ni, tengok apa jadi. Tapi yang ni, uh, saya akan keluarkan satu video khas untuk yang ni. Uh, untuk yang ni, yang nombor, nombor, nombor empat dengan nombor lima ni. Saya akan keluar satu video khas Uh, nanti you boleh refer lah uh, pada video tu untuk specifically untuk saya explain benda ni saja. Uh, hopefully saya boleh siapkan uh, video tersebut dalam uh, sebelum hari Jumaat. So that you have uh, enough time for you to do uh, all this thing lah. Okay, uh, saya rasa uh, sampai setakat tu saja untuk sesi kita pada tengah hari ini. 12. Uh, maaf kalau saya kalau ada pertanyaan saya tak boleh nak layan lagi <laughs> sebab masa dah ramad uh, boleh PM saya boleh DM uh, tanya saya personally saya akan cuba jawab tapi tunggu uh, ada dua video saya akan buat untuk saya nak buat untuk uh, windowing function ni dan juga untuk yang nombor lima ni uh, yang lain tu mungkin uh, untuk yang filter ni pun saya akan buat satu video khas untuk detail saya akan buat banyak contoh lah saya akan create banyak contoh Uh, mungkin saya akan pakai 2 3 2 dua tiga input dan kita, kita akan cuba filterkan all the inputs tengok apa jadi uh, untuk sesi ni apa sini saja uh, you boleh terus buat boleh terus explore uh, but wait for uh, my another videos hopefully uh, it can help you to finish this laboratory <coughs> sebab bukan apa sebab you all you all tak boleh datang dekat um, dekat dekat lab so you tak, tak boleh tengok standard live apa saya buat jadi saya kena sediakan banyak video lah untuk you all to refer. So sampai itu saja untuk hari ini. Uh, terima kasih banyak. Maafkan saya saya terlewat 5 3 minit untuk sesi tengah hari ini. So kita end our punya kita punya uh, ni uh, session hari ini. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi pada hari Isnin minggu depan. Pukul 10. Okay. Bye. Thank you sir. Thank you sir. Thank you Thank you sir. Thank you, sir. Thank you, sir.